Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri sekalian. Wahai Safuddin Nasution, soalan daripada Takyidin Hasan tu mudah sahaja. Dan anda ada masa beberapa hari untuk prepare soalan tersebut. Tapi kenapa macam payah benar nak jawab? Kita intro dulu. la, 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 la. la, la. <laughs> Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tahu sekarang ini ramai duk bercerita tentang bajet 2025 yang baru sahaja dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada petang Jumaat tadi. Dan banyaklah perkara yang menarik perhatian. Terutamanya penarikan kembali subsidi petrol RON95 yang dijadualkan pada tahun depan pertengahan tahun dan juga pengurangan yuran dekat IPTA dan juga SBP serta banyak lagi lah perkara-perkara yang insyaAllah kita akan bincangkan dari masa ke semasa. Tetapi untuk malam ini, sekadar untuk teruskan tema berkenaan dengan kewarganegaraan, tentang orang luar, pelancong dan sebagainya, saya tertarik dengan satu video VTT ini yang memaparkan soalan dari Setiausaha Agong Pas yang juga merupakan Ahli Parlimen Kota Baru, iaitu Datuk Sri Tatyoni Hassan kepada Menteri Dalam Negeri Saifurin Nasution Ismail berkenaan dengan kemasukan para pelancong ke negara ini sejak Januari 2023 hinggalah September 2024 dan daripada jumlah tersebut berapa ramai yang tak keluar-keluar. Ini soalan daripada Datuk Seri Takiuddin Hassan untuk tatapan anda. Saya ingin bertanya satu maklumat kalau yang bermak tak boleh jawab sekarang pun boleh tulis ya. Ya. Berapakah jumlah ini soalannya berapakah jumlah warga asing yang telah masuk ke Malaysia secara sah Mulai Januari 2023 sehingga September 2024 dan saya ingin tahu berapa orangkah yang dikesan tinggal melebihi tempoh atau overstay yang melibatkan warga-warga negara besar seperti China, India dan juga Arab. Masih. Soalan simple tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan saya rasa Saifuddin Nasution tak perlu ada masalah untuk menjawab soalan ini. Tetapi sekadar untuk maklumat anda, ini jawapan dari Safuddin. Baik. Uh, ada dua soalan spesifik oleh yang berhormat. Bertanyakan tentang jumlah mereka yang masuk. Yang saya berikan tadi yang dikenalkan NTL. Dan ada apakah melalui uh, sindiket ini kita dapat mengesan bilangannya. Saya perlu tempoh notis untuk memberi jawapan. Yang kedua soalan yang berhormat tadi ialah... Uh, kemasukan pelancong dari Januari tahun lepas sehingga sehingga sekarang juga saya perlukan notis uh, di kalangan mereka ini daripada tiga negara kategori uh, China, uh, India dan juga uh, Arab yang masuk kemudian tinggal lebih masa. Negara-negara ini adalah antara negara yang kita berikan kelonggaran visa untuk masuk ke negara ini dalam tempoh 30 hari pertama visa free-nya. Maksudnya kalau dia duduk di sini hari ke-31 dan ke atas, itu kita kategorikan sebagai dia sudah overstay. Okey. Ringkaskan dan, kan jawapan, Menteri. Sorry? Ringkaskan jawapan. Okey, itu je jawapan. Okay. jawapan saya. Macam biasalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Saifuddin Nasution menjawab dengan berpusing-pusing. Tak ubah macam bos dia. Tapi saya tak nak sentuhlah berkenaan dengan jawapan Saifuddin berhubung isu sindiket dan sebagainya sebab itu tidak ada dalam soalan Takyudin. Sebaliknya saya nak sentuh tentang jawapan oleh Saifuddin terhadap dua soalan Takyuddin yang dipaparkan iaitu berapa ramaikan jumlah pelancong yang masuk dan yang kedua berapa ramai yang masuk tak keluar-keluar. Saifuddin dia kata saya tidak dapat memberikan jawapan dengan tepat belum ada data sebagainya untuk soalan pertama. Yang kedua pun lebih kurang juga tetapi dia tak jawab direct. Dia berpusing-pusing beritahu tentang kelonggaran visa yang diberikan kepada pelancong-pelancong dari China dan juga India iaitu selama 30 hari dan anda kata kalau mereka overstay daripada 30 hari itu maka mereka ini diberikan sebagai pelancong yang telah melepasi had visa mereka. Tapi Saifuddin tak jawab soalan Takyuddin berapa ramaikah antara pelancong-pelancong China India ini yang masuk tak keluar-keluar. Dia macam ni lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa macam kelakar bila melihat Saifuddin yang berpusing-pusing macam tu seolah-olahnya macam tak prepare. Anda kena faham satu perkara tau. Soalan-soalan yang diajukan dekat parlimen ini bukannya soalan-soalan yang diajukan secara impromptu. Bukannya soalan-soalan yang okey hari ni parlimen bersidang oh saya pun tak tahu apa yang bakal ditanyakan jadi saya pun tak tahu jawab apa. Tak. Soalan-soalan ini tuan-tuan sekalian yang dikemukakan oleh para ahli parlimen kepada kerajaan dan sebagainya untuk dijawab. Soalan ini sudah dihantar kepada parlimen dan dimaklumkan kepada menteri-menteri berkaitan sejak beberapa hari lepas. Ini bukan soalan yang tiba-tiba datang parlimen pop muncul on the spot bukan. Ini bukan sesi PMQT. Sesi PMQT lah soalan tu on the spot pada hari itu itu pun ada selection juga. Perdana Menteri tahu juga soalan apa yang ditanyakan dan sebagainya. Manakala soalan-soalan untuk menteri-menteri ini pula memang sudah diajukan, sudah diluluskan, sudah disusun atur mesyuaratnya dan diberitahu kepada menteri-menteri berkaitan beberapa hari in advance. Maknanya menteri sepatutnya dah bersedia dengan jawapan-jawapan terhadap soalan-soalan yang bakal diajukan. Jadi di kerana itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mendapati Saifuddin Nasution ini seolah-olah macam melemah-lemahkan, merendah-rendahkan, mempelikihkan parlimen apabila beliau tidak dapat menjawab soalan itu atas alasan perlu lebih persediaan dan sebagainya. Eh, common lah Saifuddin. Kau ni agak-agak lah. Agaknya sebab itulah Tekyudin dah standby. Dia kata, kalau kita jawab sekarang tak apa. Kau jawab bersulis pun tak ada masalah. Aku tunggu, no problem. Sebab dia tahu dah, Mungkin Saifuddin akan pusing tak nak jawab soalan ini secara directly Ataupun Saifuddin mungkin akan cuba cari jalan untuk sugarcoat jawapan-jawapan yang bakal diberikan Dan saya cakap terus terang, soalan DTQD itu adalah sangat penting Kita nak tahu berapa ramai, terutamanya warga China yang masuk negara ini tak keluar-keluar banyak dawaan sana sini. Kata 1.2 juta tak keluarlah. 1.8 juta tak keluarlah. Ramai yang dapat kerehatan dan sebagainya. Benda-benda ini merupakan satu perkara yang memang patut diberikan tumpuan oleh kerajaan. Maka soalan Takiuddin itu memang kena pada tempatnya. Dan Saifuddin malang sekali gagal untuk bersedia dengan jawapan yang sepatutnya. Menteri apa kau ni Saifuddin? Hei entahlah. Tapi itulah dia. Nasib baiklah Takiuddin tanya soalan yang itu dan Saifuddin tak dapat nak jawab. Cuba kalau Takiuddin tanya soalan ini. Rasa-rasanya Saifuddin jawab ke tak nak? Mau tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?